Okay. Sorry sebab hari ni saya buat juga ganti kelas sebab nanti sama juga kena cari masa lain kan kalau saya tak buat hari ni. Betul. Nampak dah kan skrin saya? Nampak? Okay, hari tu kita betul tak stop sampai sini? Last time kita sampai sini dah cari ionization energy. Lepas tu hari ni kat sini kan? Ya, betul. Betul. Sekejap saya check sekejap ada orang nak masuk ke. Okay. Right, okay kita sambung lah. So, untuk non-face-to-face week 5 hour 3 still cover for 2.1. So, kalau awak perasan 2.1 ni dia banyak calculations dan juga kena faham konsep lah and based on formula. Awak rasa 2.1 ni susah tak? Susah tak benda ni? Sebabnya konsep. Maksudnya awak masa belajar ni awak faham tapi soalan bila buat tu kadang boleh buat kadang tak boleh buat. Maksudnya macam tu Kurang. Okay. Tapi dari segi nak faham tu okey je kan? Boleh faham kan so far? Dia memang kena latihan sikit benda ni. Nanti dia ingat lah. Nanti saya akan release soalan past years hari ni untuk chapter 1 dengan chapter 2 sebab saya nak habiskan buat answer scheme dia juga. So by hari ni saya akan release lah. So untuk siapa yang kata soalan chapter 1 tak cukup tu nanti bercukup dah dia. Okay, so kita sambung Ada yang nak masuk lagi ke? Right. So kita sambung our tutorial from last time. Kalau perasan saya tak bagi lagi link untuk buat formative assessment sebelum kelas sebab sekejap lagi saya akan bagi sebelum kita masuk 2.2. Okay, kita discuss tutorial ni dulu. So with the reference to the table below, so you are given the color of line spectrum as well as the wavelength. So what kind of information are given here? Awak boleh determine tak ini adalah series apa dalam hydrogen emission spectrum? Dia bagi wavelength je. Lepas tu selain daripada wavelength dia bagi awak color of line spectrum. Kita belajar ada berapa hydrogen emission series? 5. Okay, out of the 5 emission series tu, who do you think will produce colored line on their spectrum? Balmer. Kenapa dia akan form colored line? Dia jatuh kat spektrum mana? Visible spectrum. That's why you gonna expect they give you this kind of color instead of ada color hitam sahaja. Okay, so ini salah satu dia punya hint lah. Okay, kita baca dulu soalan dia. Calculate the energy emitted in the formations of red line and green line. So again, dia bagi soalan energy emitted. Kita belajar energy emitted ni apa simbol dia? Delta E. Delta E. Dalam delta E kita ada tiga formula. Satu yang ada RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Satu HC over lambda. Satu lagi adalah H mu. So out of the 3 formula, who do you think will immediately give you answers if you insert this kind of information given here? Kalau awak tak tahu dia series apa? Kalau kita ada HC over lambda. HC over lambda. Kalau lambda kita ada satu lagi formula kan? Apa nama formula tu? Rydberg equations. Boleh tak kita guna Rydberg equations dalam ni? Untuk soalan A. Tak boleh sebab dia minta energy emitted kan? Ya. Okay, sebab dia minta energy emitted, so awak kena hati-hatilah dengan siapa yang dia minta. So kita boleh sebenarnya ada 2 pilihan tau untuk soalan A ni. It's either you use delta E is equal to HC over lambda sebab awak boleh terus masukkan info ni. Satu lagi, you cari guna RH 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Okay, in previous chapter saya pernah komen bila soalan tak bagi info tu, contoh awak nak cari relative atomic mass kan, dia tak bagi dalam soalan. Maksudnya awak kena awak tak boleh pergi ambil tempat lain, contoh. Tapi kalau yang macam ni, dia tak kata pun dia punya ground state ke excited state, tapi boleh tak kita guna formula yang ground state excited state tu? Boleh tak awak rasa? Kita tahu tak N dia?
Tak. Kita tahu N ground state sahaja kan? Ya. Kita tak tahu. Jadi memang tak boleh gunalah, kena cari guna H3 over lambda tu juga. Tu kiranya itu adalah konflik-konflik yang boleh jadilah bila awak nak pilih formula sebab banyak formula. Okay, so kita akan guna this formula lah. Kita akan guna ni. Yang ni tak sesuai lah kot sebab tak ada delta E. So saya keluarkan je lah. So, antara semua tu kita boleh cakap guna tiga-tiga ni yang macam kita discuss tadi. Kalau melibatkan lambda, tapi yang paling sesuai adalah yang ni lah. Okay. So untuk red line, kita tahu red line is 656.3. Dalam calculations, boleh tak kita ambil number ni sahaja ataupun kita tambah something else? Tak boleh kena ambil nombor je. Ambil nombor ni je. Tapi dia sekarang ada prefix kan, kalau awak tengok sini dia ada N. Kalau awak nak guna this formula, H ni adalah dalam joule second. C ni adalah meter per second. Finally kita nak ada joule sahaja. So joule second, meter per second kena bahagi meter. Meter sahaja. Maksudnya nano ni kena jadikan apa? Kena darab 10 power 9. Yes, 10 power of negative 9 ke 9? Negative. Negative 9. So please bear in mind when you are doing calculations, make sure awak punya Allah, dia belaga pula lah. Awak punya apa ni dalam, dah tukar dalam meter. Kena tukar jadi SI unit. Tahu tak SI unit tu apa? Tahu. Unit is very macam basic unit. Dia tak ada prefix ke apa. Okay, sebab nanti kita nak cancel out the unit tu. Okay, lastly you're gonna get this value. So awak boleh tinggalkan dia sampai joule ataupun nak tukar jadi kilojoule pun tak apa. Soalan minta tak tukar sampai kilojoule? Tak. So keep sampai sini pun cukup lah sebab takut lagi awak tukar lagi salah. Yang ni dapat tak jawapan ni? Ada masalah tak nak tekan calculator? Tak. Ada, okay. So proceed sebab dia minta green line. Kalau green line kita simply guna formula yang sama. Perasan tak kat sini saya masukkan where C is equal to apa, H apa benda. Awak kena tunjuk benda ni sebab dia part of awak punya answer. Terganggu pula saya sekejap Tak suka dia punya ni. So awak kena state juga every time awak nak buat calculation, keluarkan dulu ni together with the conditions. So simply substitute this time around, you got smaller wavelength than the previous one, means your delta E gonna be higher or lower kalau lambda rendah? Higher. So kita expect the value is greater than in red line. Yes betul. Green line is greater than red line. So ada masalah tak nak dapat this value? Tak. Okay, so saya proceed. Next questions. Calculate the value of N. What is N? Energy level. Energy level. Datang mana energy level tu? Kita jumpa kat mana? Orbit. Yes, orbit. Kenal dah orbit yang mana? Petala Kenal. tu. Yes, petala betul. Ataupun nama lain dia shell sebab nanti kita akan guna lagi banyak lah dalam subtopik lain. Okay, so dia minta value of N for each line when electron at its excited state. Maksudnya sekarang N ni kita tahu dia orbit, tapi what kind of orbit? Adakah semua orbit nak kena bagi tahu? Dia dah bagi tahu orbit pada excited state sahaja and it stated here each line. Tadi kita buat calculations untuk 2 line je kan? Ya. Tapi sebenarnya soalan ada berapa line? 3. 3 line. Kita ada red, green and blue. Maksudnya awak kena buat calculation lagi lah. But somehow kena tunjuk jugalah semua yang lain tu. Maksudnya buat from scratch. So since awak dah ada delta E kat sini, awak boleh pilih. Untuk red line dengan green line ni, awak boleh proceed je dia guna delta E, 1 RH, 1 over N, etc. tu. Tapi untuk blue line memang kena cari sebab kita tak ada lagi E ni. Tapi kalau kita nak buat direct punya calculation, guna 1 over lambda. Faham tak yang tu? Maksudnya guna satu step je lah. 1 step away je. Okay, contoh yang ni kan. Okay, so dia bagi coloured line. Kita tahu the visible light region macam kita cakap tadi. So dia adalah Balmer series. So bila Balmer series, so kita akan guna either these two formula. Bila awak dah ada delta E untuk red dan green line,
awak boleh terus masukkan dalam formula ni kalau awak nak lah. Or you can also gunakan untuk tiga-tiga color, guna je this formula. Ikut suka awak. Dua-dua step ni pun kalau awak pilih untuk red green guna ni dan juga blue guna ni, satu step je lah away. Tapi kalau nak tiga-tiga guna this formula pun tak ada masalah. Janji your conditions is the same. Maksudnya benda ni lah. Janganlah guna RH yang untuk joule pula sebab kepala kita sekarang is lambda. Okay. So saya rasa saya nak tunjuk kat awak guna this formula lah pula. 1 over lambda. Okay, untuk red line, okay, kita simply substitute je. Sebab apa? Senang dia dah bagi kan. Senang kita standardiskan semua. Masukkan value. Make sure awak punya value ni betul. Ni selalu kadang orang tertukar -7. And then 1 over n1 squared minus 1 over n2 squared. We know n1 must less than n2. Kalau kita cakap pasal Balmer series, transitions happen from higher level or from lower level? Kalau nak hasilkan Balmer series. Higher. Higher level means awak punya N1 tu kena lagi rendah pada higher lah kan? Ya. Okay, so bila awak masuk value nanti dapatlah awak punya N1 awak adalah 3. Boleh? Boleh. Right. So untuk green line, dia still kena masuk calculation juga walaupun awak macam tahu je ni lepas 3 mestilah 4 mestilah 5 kan. So buat calculation tunjuk juga n equal to 4. Lepas tu blue line awak pun sama juga n equal to 5. Kita dapatlah value dia. So perlu tak nak cakap transitions happen from n equal to 4 to n equal to 2? Perlu tak? Soalan minta tak benda tu? Tak. Benda tu perlu kita tambah kalau soalan minta state the transitions of electrons for each line. Maksudnya each and every time you find this n1 equal to 4 ni bagi tahu transitions of electrons is from where to where. Sambung teruslah. Okay, sebab soalan tak minta boleh tinggal macam tu saja. Okay, next one. Sketch the energy level diagram to show the transitions of electron that produced the red, green and blue lines. Okay, sambung lagi. Draw the line spectrum to show the red, green and blue lines. So kita ada berapa kerja nak buat sekarang ni? Ada berapa benda kita kena lukis? Dua. Energy level diagram dengan line spectrum. Boleh tak saya tahu apa formula yang relatekan diorang dua ni? Apakah formula yang relatekan dua energy level diagram and line spectrum ni? Tak. Energy level diagram mesti energy wak. Bila energy level, dia melibatkan differences in energy. So you got the hint, formula wak mestilah delta E, right? Delta E. But then line spectrum di dalam bacaan apa? Apa bacaan yang kita dapat atas line spectrum? Lambda. So formula mana yang ada delta E dan lambda at the same time? Rydberg. Rydberg. HC Rydberg over 1 over lambda. lambda. Yes, HC over lambda. Kena ingat formula ni, paling penting. So you first start with your energy level diagram. Even though the questions is about Balmer series, please always start from n equal to 1 and make sure the energy gap differs from one another. Tak banyak tak apa tapi nampak beza. Okay, but then since this is a Balmer series, you need to have your electrons all landed on n equal to 2 sebab ground state dia adalah 2. And since kita dah kira tadi, for red line, green line and also blue line, we have excited state of 3, 4 and 5. Means kita kena buat transitions 3 to 2, 4 to 2, 5 to 2. Kita perlu start daripada mana? Perlu ke fix start pada kiri ataupun kena daripada kanan sahaja? Tak kisah. Tak kisah, janji diorang ni relying on one another lah. Okay, janji diorang relying on one another. Kena make sure dia tally. Kalau start pada kanan, means your biggest separation mestilah dari kanan. Sebab the smallest delta E dari kanan. Kalau awak start dari kiri, expect the biggest difference dari kiri. Dan towards ke kanan, dia makin kecil. Sebab the relationship of, inverse relationship of delta E dan juga lambda. So let's say we start from the left. So
we're going to have first transitions produces first line, second transitions produces second line, third transitions produces third line. So kita lukislah kat bawah ni. Dapatlah kita relatekan dia orang, lower in energy level diagram kat sini, difference, lower kecil, dia punya lambda besar. So dapatlah macam ni. Perlu tak awak tulis the wavelength kat atas line spectrum awak? Perlu sebab soalan dah bagi, ataupun kalau sekali pun soalan tak bagi tapi dalam calculation awak ada cari benda-benda ni, masukkan dia. Dah lengkap ke kita punya energy level diagram and line spectrum? Tak. Belum. Kita kena sambung dengan apa? Kita nak buat trend. Katalah kita buat trend ke kanan. What is your trend? Energy level decrease, Okay. wavelength increase. Wavelength increase. Kalau frekuensi? Directly proportional. Yes, maksudnya increase jugalah kan? Yes. Okay, so awak buatlah dia punya ni. Make sure ada benda ni tak ada nanti tak dapat markah lah. Sebab markah ni awak tak untuk line spectrum ni satu je sebenarnya. Satu atau dua. Kadang satu je. Kalau dua tu ni asing lah maksudnya. Yang atas ni pun sikit je dalam 3. So altogether dalam 4 markah untuk soalan macam ni. And dia boleh sambung tanya, what is the relationship between benda ni? Awak bagilah hypothesis, the lower the energy level difference, the higher the wavelength, macam tu. So itu je lah rupa exam soalan awak nanti. Okay, figure 1 shows the first 4 lines in the bracket series of hydrogen emission spectrum. So first 4 lines in bracket series. What is the ground state of bracket series? 4. 4. Okay, maksudnya first line berlaku dari mana ke mana? 5 to 4. 5 to 4. Can I know between A, B, C and D, who's gonna be the first line? D. Sebab kita expect 5 to 4 is very small in terms of the delta E. If you got delta E small, means your wavelength gets bigger. Okay. So kita boleh keluarkan dulu, setiap kali dapat benda ni keluarkan dulu dia punya trend supaya awak tak termiss out anything, baru jawab soalan. So state the region of the electromagnetic spectrum in which the series is found. Kita nak tahu kat mana dia punya spektrum yang akan hasilkan this line. Visible ke, ultraviolet ke, infrared. So untuk bracket series, dia masuk dekat spektrum mana? Infrared. Infrared. So infrared region. Next one, which line correspond to the shortest wavelength of the radiations that produces the line? Dia minta awak bagi tahu line mana yang shortest wavelength. Kalau ke kanan, wavelength meninggi. Maksudnya shortest yang mana satu? A. Line A. So tulislah line A, okay? Dan, okay, habis dah untuk soalan yang face to face week 5 hour 3. Well now kita akan go further. So basically ini adalah part yang di mana dia transitions from 2.1 to 2.2 lah. Sebab kita dah belajar Bohr's atomic model, awak faham kita belajar emission series lah, kita belajar transitions of electrons, there are 2 absorption, lepas tu kita ada emission, and then how are they related to one another untuk dapatkan line spectrum instead of continuous spectrum. But then this Bohr's atomic model cannot cater for all the elements you found in a periodic table, just because this Bohr's atomic model only cater for one electron atom only. One electron atom ni maksudnya dia not necessarily hydrogen. Dia kata something like hydrogen pun boleh. Seperti contoh, you got ion, okay, ion. Initially, you have helium, right? Helium with proton number of 2. Kalau kita ada proton number of 2, boleh tak kita apply this Bohr's atomic model? Kalau helium yang neutral. Kalau neutral, proton dengan elektron sama number kan? Ya. Kalau saya kata saya nak guna helium sebagai saya punya contoh untuk kira buat Bohr's atomic model ni, boleh tak kita guna helium dalam this model? Boleh. Tak boleh. Bohr's atomic model untuk satu elektron sahaja. Maksud satu elektron, hidrogen satu elektron, satu proton kan? Ya.
Satu proton. Jadi in terms of electron pun sama. Tapi kalau helium dia ada 2 proton, means 2 elektron. Ini dalam keadaan yang neutral. Neutral ni tak ada charge. Bila helium tak boleh. Tapi kalau helium plus boleh tak? Boleh? Boleh. Boleh. Helium plus boleh. Kalau lithium pula, lithium kita tahu ada 3. Ada 3. Tapi kalau dia tulis lithium 2 plus, boleh tak dia apply this Bohr atomic model? Boleh. Boleh. Okay. Dia asalkan 1 elektron sahaja. So itulah sikit kekangan Bohr. Sebab dia tak boleh cater untuk Mg ke, Mg2 plus ke, dia tak boleh yang selain daripada elemen lain. Kita nak belajar banyak lagi elemen. So sebab itulah ada limitations pada this Bohr atomic model. What are the limitations here? Instead of dia successful in doing these two things, dia introduce the idea of quantum and then explain line of hydrogen spectrum. Tapi sebab hydrogen only cater for 1 electron atom, kita akan try untuk improvise Bohr atomic model ni to something else. Maksudnya guna model lain. So kenapa kita perlukan model lain? Sebab ada weaknesses in terms of ni lah macam kita cakap tadi. Dia hanya boleh 1 elektron sahaja. So species alike macam He+, Li2+ bolehlah juga. Okay, lepas tu dia tak boleh predict line spectra for other atoms yang saya cakap tadi sebab kita dekat dalam periodic table ada banyak elemen. And lastly, sebab dekat dalam Bohr atomic model kalau perasan dia cakap moves in a fixed orbit. Orbit tu kalau perasan lukisan kita tu 2D tau. Tapi sebenarnya kita punya atom tu dia 3D. Means in between the orbit tu kita masih ada spaces. Jadi saintis-saintis ni berpendapat elektron ni dia sangat kecil tau. Dia sangat kecil, dia sangat ringan. Boleh ke benda ringan macam awak nampak kapas? Boleh awak nampak dia akan duduk kat situ je statik kalau kena tiup angin? Dia duduk statik tak? Tak kan? Awak bayangkan elektron ni sangat halus, tu dah halus, itu lagi halus, awak rasa dia boleh duduk ke dekat dalam satu landasan dengan sangat stabil? Tak. Jadi sebab itulah dia kata, bukan dia katalah, orang petikai lah. He proposed that electrons could only orbit at specific fixed distance. However, electrons tak travel pun in fixed orbit. Kita kena cater for the spaces between the orbit. Kalau awak perasan, kita ada space kan between orbit tu. Ada. Jadi kita nak tengok sekarang ni untuk 2.2 kita nak belajar yang kedudukan elektron in between the orbit. So sebab itulah kita kata in 3D pula, 3 dimension. Okay, due to this Bohr atomic model punya weaknesses, kita akan guna de Broglie postulate untuk counteract dia punya weaknesses tadi. So de Broglie ni dia cakap pasal apa? Sebab kita tengah cakap pasal light tau. Light ni dia bukan semata-mata particle. Dia ada juga wave particle. Kan kita belajar lambda, kita belajar nu kan. Itu adalah feature dalam wave. Wave. Tahu tak wave? Gelombang. Tahu. Okay. Tahu. Louis de Broglie ni dia propose yang particle such as electron ni dia ada wave properties juga. Sebab dia ada wave properties juga, maksudnya energy dengan wavelength pun kena quantize. Macam dekat Bohr atomic tadi, dia kata energy je quantize. So de Broglie cakap dia kena energy dan wavelength pun quantize. So tu antara hujah de Broglie lah kenapa dia kata Bohr atomic model ni tak boleh digunakan untuk long term. Sebab dia tak cater semua properties. Okay, selain daripada de Broglie, okay, sebelum tu de Broglie ni bila dia keluarkan dia punya teori sendiri, mestilah dia gunakan formula kan, equations dia. So basically dia gabungkan mass energy equivalence yang MC squared ni awak pernah belajar dulu kat sekolah with the energy of photon, Hc over lambda. So kita akan gabungkan these two energy and then kita akan keep only lambda on the left. Okay, bila kita rearrange kita dapatlah Planck constant 6.6256 10 power of 34 divided by what is mass? Mass dia lah kan, mass particle tu. C adalah the speed of light 3 10 power of 8. So nanti dapatlah lambda. Lambda unit apa? Meter. Okay, good. So itu de Broglie lah. Okay, tapi walaupun kita cakap dia ada dual nature of electron, ada orang nak masuk ke? Saya terganggu sikit bunyi ni. Okay. Walaupun kita cakap yang elektron ni ada dual nature,
iaitu ada wave properties and also particle properties, but then dia still tak boleh bagi precise idea where exactly the electrons will be located in between the orbits, which is the orbital yang kita akan belajar nanti. So ada satu lagi scientist yang pertikaikan dan dia bercakap tentang uncertainty about the locations of electrons. So what are the argument? Dia cakap we cannot assign fixed path for electrons since electrons is very small. So they are going to have kind of varied pathway untuk electrons to travel, tak semestinya atas satu line tu sahaja orbit. Okay, and then dia cakap juga we can know the probability of finding electrons in a region of space. So this region of space is called as orbital. So sebenarnya uncertainty principle ni dia just nak kata pergerakan elektron tu kena tengok kat antara orbit tu juga. So kita panggil region of space tu adalah orbital. So siapa yang keluarkan uncertainty principle ni? Nama dia Heisenberg. So Heisenberg ni dia cakap sebab tak boleh tahu pun exact locations. Bila ada location mestilah ada momentum sebab melibatkan velocity particle tu bergerak. Jadi dia keluarkan this formula. This formula delta X ni is basically uncertainty of positions. Kita nak tahu jarak dia sebab tadi dia orang cakap dia punya distance phase. Okay, lepas tu M delta U ni is basically momentum. Okay, kalau awak belajar dulu MV kan momentum. Okay, so dia must be greater than or equal to Planck constant divided by 4 pi. So saya nak bagi tahu awak semua yang saya cakap ni dia jarang lah nak masuk exam yang besar tu, tapi dia boleh keluar dalam soalan UPS awak sebab dia very facts. Awak just kena tahu prinsipal ni cakap apa, equation ni cakap apa. Just kena tahu tu at least sebab dia boleh tanya dan benda ni masuk dalam markah PB lah. Okay, faham tak setakat tu? Faham tak? Faham. Okay. Sekejap Okay. So, well, sambunglah sikit tutorial dia pun benda yang sama je, kita just ni je. Define ionization energy. So what ionization energy ni apa? Apa unit ionization energy? Unit lah unit. Bukan simbol. Kilojoule per mole. Kilojoule per mole. Ionization energy ni boleh berlaku dari mana ke mana je? Bila kita sebut ionization energy. 1 ke infinity. Okay, 1 to infinity. Absorption or emission? Absorption. Absorption. So basically kalau awak define, ionization energy is the minimum energy ni yang saya merahkan ni dia punya keyword Ni pun boleh tanya dalam soalan UPS sebab dia C1. C1 ni fact. Okay, minimum energy required for the complete removal of 1 mole of electrons from 1 mole of gaseous atom or ions. Kalau awak stop sampai complete removal of 1 mole of electrons sahaja without from nowhere, kiranya dia kira salah lah. Dia kena ada dari mana dia datang. Dia mesti datang pada atom ataupun ion. Okay. So by using the Lyman series, calculate the ionization energy for 1 electron. Can I know whether 1 electrons and 1 mole of electrons are they the same? Satu elektron dengan 1 mole elektron sama tak? Lain. Lain. 1 elektron tu kalau awak kira delta E sahaja tu kira untuk 1 elektron. Okay. Kalau nak cari untuk 1 mole elektron kena tambah darab dengan apa? Avogadro constant. Avogadro constant. So dapatkan value ni dulu. You're gonna get 2.18 10 power of negative 18 joule. Lepas tu kita kena darabkan dia dengan 6.02 10 power of 23, cancel out the atoms. Lastly, you're gonna get joule per mole. But then for ionization energy, you need to change it to kilojoule per mole. So by moving this decimal place to the back, kita bawa 3 ke belakang sebab kilo adalah 3, 1, 2, 3. So nanti kita boleh hilangkan 10 power 6 ni, tukar jadi kilojoule. 1312 kilojoule per mole. Okay, next one. State the limitations Bohr's atomic model. Bagi tahulah ada 3 tadi kan.
3. Dia nampak je macam bersambung-sambung. Tapi sebenarnya dia dapat point yang lain. Tapi kadang dia kira sekali je pun. Sebab dia untuk tahu benda ni kena faham benda ni. Untuk dapat conclusion pasal ni kena cakap pasal dia ni. Macam tu lah. Okay, ni saya lajukan je lah. These 2 other species that orbit Bohr's atomic model. Siapakah? Siapa other species? Awak? Siapa other species dan hydrogen yang boleh kita guna untuk Bohr's atomic model? Lithium and helium. Apa? Ion lithium. Lithium 2 plus kan? Li2 plus dengan Yeah. H plus. He plus. Yes. So kita beritahu lah, or any species that have one electron. Macam nak tahu, awak tengoklah kalau dia jadi ion, make sure final number of electron dia nanti tinggal 1 saja. State the dual nature of electron using de Broglie postulate and Heisenberg uncertainty principle. So cerita balik lah basically. De Broglie cakap apa, Heisenberg cakap apa. Okay, habis dah untuk 2.1. So kejap saya release sekejap soalan kat awak. Saya bagi awak 5 minit. 5 minit lah, cepat sikit. Jawab soalan ni sekejap saya release soalan. Okay. So awak boleh jawab dulu yang before class tu. Awak dah habis jawab ke? Okay. Dah. Dah, alright. Sambung lah Okay, so for second subtopic in this chapter, 2.2 quantum mechanics, dia adalah sambungan kepada 2.1. 2.1 kita cakap pasal orbit. Orbit is in 2-dimensional region. Now untuk quantum mechanics kita akan tengok for 3D, the 3-dimension punya region. So kita still nak cakap pasal elektron lagi lah. Well, untuk 2.2 ni dia tak banyak, tapi awak kena biasakan guna dia punya term-term tu sebab kita nak kena form apa kita panggil tu, macam set of quantum numbers. Each set of quantum number will tells you the the locations of an electrons. Kejap. Right. Okay. So awak kena tahu orbit, orbital. Apa beza dia orang. Lepas tu daripada orbital tu kita tahu nak baca kedudukan electrons dekat orbital kena guna quantum numbers. Your quantum numbers represented by sequence of symbol N, L, M dan juga S. Lepas tu lepas kita tahu quantum number, so basically NLMS tu represented this shell, subshell, orbital dan juga spin. Tapi kita tak masukkan spin ni sebab dia memang spin, memang setiap orbital ada 2. Jadi kita just darab 2 je lah nanti. But then you also need to know the shapes of orbital sebab dari shape of orbital lah kita boleh tahu berapa banyak dia punya orbital dekat sini. Berapa banyak orientations. Selain daripada nama orbital, nama dia orientations, pergerakan dia. Okay. So orbital versus orbit. Orbital kita tahu yang belah kiri ni. Yang kiri ni kita panggil orbital. Awak nampak tak beza orbital dengan orbit sekarang? Apa beza yang paling ketara dalam lukisan ni? The one on the right ada fixed pathway. Okay, ada fixed pathway sebab ada this macam line kan? Shells. Yes. For this one? Random. Dia random. Okay, so kalau awak nampak, you could see the spaces between, yang ni pun ada spaces tapi dia ada fixed path kat sini. Sebab dia fixed ni lah, pergerakan dia terbatas sikit. Jadi kalau yang ni, dia macam kat mana pun mungkin kita boleh jumpa, probability of finding the electrons tu is higher than this one. Yang ni mungkin dekat laluan ni je, kalau jumpa kat atas ni, sekejap lagi jumpa balik kat bawah ni macam tu. Yang ni mungkin dekat tengah ni, kat ujung sana. Itu beza yang paling ketara lah. Bila dia ada beza dari segi dia punya gambaran, means your dia punya distance from nucleus pun semua akan berubah lah. Okay, so yang ni saya tak nak go through sangat sebab sama je dia punya benda. Right, kenapa kena belajar these quantum numbers? Because they will tells you about the locations of electrons in the orbitals. Sebab kita kata dia random movement, dia varied region of space, of pathway untuk electrons travel. Tapi kita somehow kena tahu juga dekat mana keberadaan elektron tu. So sebab tu kita guna these quantum numbers.
And then they also tells you about the size. Size dapat daripada mana? Daripada N. Shape dapat daripada mana? Dapat daripada L. Orientation dapat pada mana? Dapat pada M. Begitu. So quantum number, so kita adalah gabungan N, L, M dan juga S. N adalah principal quantum number. Dia akan bagi tahu energy level as well as the size of orbital. Untuk L pula, kita ada shapes of orbital. So dari L kita tahu setiap code tu belongs to shape apa. Tu je dia bagi tahu. Untuk magnetic quantum number indicated by M, dia akan bagi tahu the orientations of orbital. Orientations here means the pergerakan on the 3-dimensional axis. Awak belajar selalunya X dengan Y je kan? Ya. Nah, untuk orbital kita Yes. akan ada X, Y dan juga Z. So sangat penting bila melukis shapes of orbital pun kena ada axis. Okay. And lastly, your electron spin quantum number. So electron spin quantum number ni dia basically rely on how many orbitals do you have in here. So then only you can determine the number of electrons. Well, yep. Okay. So principal quantum number macam kita cakap tadi, bila awak punya N increases, obviously N ni adalah the energy level. Energy level increases, size makin besar ke makin kecil? Besar. Okay, attractions between electron dan juga nucleus kuat ke lemah? Lemah. Lemah, okay good. So, and make sure your N must be positive integers, tak boleh negatif. Dan juga tak boleh point sebab we are talking about energy level. We never see such 0.5 energy level, 1.5 energy level. No, the point tu belongs to the orbital, maksudnya in between tu. So, sebab tu lah kita kata energy level kena integers macam ni. Okay, angular momentum quantum number, since they were gonna indicate the shapes of orbital, ataupun nama lain dia, kadang-kadang dia tak sebut angular momentum, dia panggil azimuthal quantum number, subsidiary quantum number or orbital quantum number, they all belongs to L. Okay, so L, dia punya cara nak cari L ni, dia mesti datang pada N. Bukan ambil N terus, dia mesti nombor dia kurang satu daripada L. Contoh kalau awak ada N equal to 3, is it possible for your L to become 3 as well? No. Dia mesti 2. And then 2 je ke ataupun 2, 1 dan 0? 2, 1 dan 0. Yes, 2, 1 dan 0. Walaupun dia cakap N-1, but then everything else yang di bawah dia dikira sekali part of dia punya shapes. Okay, so for each of these L, we got their own coding. Okay, coding untuk setiap L ni dia bagi tahu nombor 0 ni apa dia punya orbital, nama orbital dia. Kalau 1 ni apa orbital dia, 2 apa benda, 3 apa, 4 apa, 5 apa. Just ambil tahu SPDFGH 01234 5 ni, tapi untuk matrix syllabus kita akan fokus only on SP dan D dan kita akan guna SP and D ni sampai chapter 4 nanti. Okay, so kena tahulah macam mana rupa SP and D ni. Tapi untuk chapter 4 nanti, lukisan dia banyak S dengan P je. D tu dah tak ada sangat lah sebab dia complicated. Right. So, shapes of orbital. As for S orbital, dia akan ada this shape. Spherical. For pre-orbital, kita ada dumbbell. Untuk D orbital, kita ada dua shapes. It's either cloverleaf. Cloverleaf ni ada gabungan dua dumbbell. Dan juga donut. Donut ni kenapa? Dia basically nak cakap kita ada cloverleaf juga. Cuma cloverleaf ni sekarang dia duduk ke atas axis yang sama. Tapi kalau kita lukis another cloverleaf, another dumbbell on this dumbbell, dia akan overshadow kan? Yes. Bila dia overshadow, ada ke beza antara p orbital dengan d orbital nanti? Tak ada kan? Tak ada. So untuk membezakan dia ni ada 4 benda ni, 1, 2, 3, 4 lobe ni, sebab itulah dia buat ring macam ni. Indicates yang diorang ni masih di atas axis yang sama. Okay. So, lain daripada angular momentum dengan principal quantum number, awak kena tahu term-term lain yang banyak digunakan dalam soalan 2.2 ni. Kalau dia sebut shell, they all belongs to N. If dia kata given shell equal to 4, means your N equal to 4 lah. Okay, another one is subshell. Subshell ni dia adalah mesti datang pada N. Siapa sub N mestilah L sebab N, L, M, S. Jadi subshell ni dia mesti ada same N dan juga L. Okay.
So let's say kita ada L equal to 1, N equal to 1, your L gonna be 0. Bila 0, 0 kod untuk S orbital. Sebab tu dapat dalam dalam N equal to 1 ada 1S. Boleh tak dalam N equal to 1 kita ada 1P? Tak. Kenapa boleh 1P? Sebab N plus. Sebab P ni dia dapat subshell dia daripada N kan? Ya. Dia tak boleh satu, yang ni pun satu. Kalau satu-satu maksudnya not allowed. Maksudnya benda tu tak ada pun locations tu. Tak wujud. Okay, N equal to 2 kita ada 0 and 1. So kita probability kita ada dekat S orbital dan P orbital. Same goes to the other shell. Kalau N equal to 3 adalah sampai 0, 1, 2. Kalau N equal to 4 adalah 0, 1, 2, 3. So that is your subshell. Okay, magnetic quantum number M indicates the orientations of orbital in the space around the nucleus. So kita nak tahu yang in between dari tu. So macam nak tahu integers, dia comes from L dan kita kena negatifkan integers tu from negative to their positive melalui 0. Okay, so kalau awak ada L equal to 1, startlah pada negative 1, 0 dengan positive 1. If you got L equal to 2, starts from negative 2, negative 1, 0, positive 1 and positive 2. So how do these numbers tells you about their orientations? By looking at how many numbers present. 1, 2, 3 instead of negative 1 plus positive 1. No, bukan macam tu. Kira berapa yang ada. 1, 2, 3. So they tells you about the orientations ataupun orbitals present in this for this electron. So kita tahu awak ada L equal to 1. 1 ni apa orbital tadi nama dia? SPDFGH apa? L equal to 1? P. Jadi kita tahu dia P orbitals. Now orientations ni belong to P orbital lah. Cuma ada berapa P orbital? Ada berapa tadi kita kira? 3. So kita dah tahu 3 P orbital. Kalau L equal to 2, altogether kita ada this M. So this M tells you about their orientations ataupun dia punya orbital. So we have 1, 2, 3, 4, 5. 5 orbital apa ni kalau L equal to 2? D. Orbital. So dah tahulah cara nak baca orbitals macam ni. Kalau soalan tanya find the number of orbitals, awak tengok M lah. Okay, so untuk S orbital kita tahu dia bentuk apa tadi? Sphere kan? Yes. Dia has spherical shape with nucleus at the center. So basically semua yang lembut ada center lah. So bila dia spherical shape, kita tahu L equal to 0 means orientation dia equal to 0 sahaja. Walaupun N awak equal to 4, kalau L dia untuk 0, orientation is always 0. Orientation 0, is it 0 in terms of orbital or they belongs to 1? Kalau 0 macam ni? 1. 1 sebab dia hanya kod je ni. So bila one orientation sahaja, bagilah besar mana pun, dia punya orientation tetap satu. Sebab kalau bulat, bolehkah kita nampak dia ke arah Y? Bolehkah kita nampak dia menjurus ke arah X? Bolehkah kita nampak dia ke arah Z? Tak boleh kan? Tak boleh. So besar sekalipun tak ada beza kalau dia still L equal to 0. So apa-apa pun M mesti tengok 0. Jangan tengok M tengok N, jangan. Sebab kadang soalan tanya yang ni sahaja. Okay, bila nak letak nama benda ni, awak jangan letak S orbital sahaja. Kalau dia dah bagi tahu N equal to berapa ke benda, kena letak sekali dia punya shell kat depan ni. So kena tulis subshell instead of only S. So ni 2S, ini 3S. Okay. So next one, P orbital. Apa bentuk P orbital tadi? Dumbbell. Okay, dumbbell kita nampak dumbbell dia panjang tau. So somehow dan dia macam boleh dia boleh macam direct to only one directions at a time. Jadi sebab kita ada 3 orientations, so we expect these P orbitals to also have 3 orientations. Betul tak kalau suggested by L equal to 1? Betul tak dapat 3 orientations? Betul. Betul. So kita tahulah bila L equal to 1, we got 3 orbitals. So diorang ni perpendicular. Maksudnya dia dengan contoh awak ada X dengan Z awak, dia mesti perpendicular barulah bentuk tu dapat macam tu. Sebab tu dia straight macam tu. So first sekali bila nak lukis awak kena ada angle apa ni?
kita panggil axis ni dulu. Make sure lukis axis dahulu, bukan lukis bentuk dulu. Lukis axis dahulu, labelkan dia. Kalau dia tak bagi shell lagi, letak je lah dia punya nama orbital ni. Kalau dah ada 3P, letak kena 3PX. So kalau dia PX, dia mesti duduk di atas X orbital. Kalau dia PY, dia mesti duduk dekat Y orbital. Kalau dia PZ, orbital. Okay, good. Macam tu je lah, nak tahu nak cara lukis. Lukis ni pun selalu gak dia tanya. Dia tak tahulah exam awak nanti macam mana. Okay, D orbitals. D orbitals apa kod untuk D tadi kalau kita tengok L dia? 2. 2. So kalau 2 dia punya M starting from? Negative. Negative 2. So kita expect kita akan ada 5 different orientations. Kenapa dia ada 5? Padahal kita ada axis 3 je. Adakah kita punya orientation based on axis? No. Dia ikut apa? Orbital. Dia ikut shape. Shape baru boleh tentu orbital awak. Shape kan? Tadi kita belajar shape dia. Shape dia bukan lagi dumbbell tau. Shape dia dah banyak. Takkanlah kita nak kata kalau dia dah ambil part-part, dah tak boleh lah kan? Jadi awak janganlah macam tengok axis 3 je, mesti 3. Jangan kiranya sebab awak dah tahu macam nak kira ni, tak ada masalah lah sepatutnya. Cumanya kalau tak tahu tu janganlah hentam macam tu. Salah. Okay, so kita ada cloverleaf shape dengan donut shape. Untuk cloverleaf shape kita ada 4 nama. So you are free to choose. Kalau contoh soalan bagi ke awak certain electronic configuration yang kita akan belajar 2.3, tiba-tiba dia kata suruh draw the shapes of orbitals. Bila dia suruh draw the shapes of orbital, let's say you have 3D2. 3D2 means ada 2 electron. Maksudnya kena lukis 2 shape of awak punya d orbital. Awak boleh je nak pilih mana-mana dan awak boleh je ambil mana-mana pun kat sini. It is not necessarily XY sebab dia first dia adalah negative 2. YZ sebab dia second dia adalah negative 1. No, dia bukan macam tu dia tak kisah mana-mana pun. Yang tu boleh faham? Boleh. Right. So now kita dah tahu dia punya shape, kita nak belajarlah lukis sikit. Macam biasa start dengan this axis. Kalau kita cakap square, dia mesti duduk di atas axis tersebut. Bila di atas maksudnya lukis ke atas ni lah Z. Bila dia cakap Z sahaja, bukan tak ada X ke tak ada Y, maksudnya another dumbbell tu pun duduk ke atas Z. Sebab tu kita buat ring macam saya cerita tadi. So dapatlah donut. The only one donut is DZ squared. Ni tak boleh pilih lah. DZ squared memang ni bentuk dia. Maksud saya yang selain daripada tu. Okay, and then we have DXY. Bila sebut DXY without squared, maksudnya dia tak akan duduk dekat atas axis tersebut. Dia akan duduk in between. So you have X and Y. Look for the spaces between X and Y. So you look here, we have X axis. Intersect here with Y axis. Where is the spaces between X and Y? 1, 2, 3. Bagi saya nombor berapa? 2 sebab dia X and Y, nampak tak? The in between kita punya axis tu. Means lagi satu dumbbell nak letak kat mana? Sebab dia kena bentuk cloverleaf. Dekat Z. Dekat Z. So dia kena letak, bila dia tak mention what is the other axis, means kita akan letak dekat atas Z. Awak don't bother with the lukisan dekat dalam lecture note. Sometimes dia orang macam dia padam sikit sini, ni ada. Itu basically permainan 3D sahaja. Tapi tak salah pun untuk lukis macam ni. Next one sama XZ, kita tengok spaces between X and Z. So tell me which number do they belong to? 1, 2, 3. Sorry. 1, 2, 3. Nombor berapa? 3. 1. XZ. Tengok Z, tengok X. Kat mana dia jumpa? 1, 2, 3. 1. Kat sinilah dia akan duduk sini, in between ni. So dapatlah in between. Lepas tu dia, the rest atas Y. Dapat tak cloverleaf? Dapat. Next one, DYZ. YZ. Mana YZ? 1, 2, 3. 1, 2, 3. YZ yang mana? 3. 3. Sebab kita ada Y, kita ada Z. So dia kat sinilah in between diorang ni. And then the rest gonna be on the X. Lagi.
Last one kita ada x squared minus y squared. Tadi kita ada z squared sahaja. Bila ada squared kena duduk atas the axis. Tapi sebab dia ada z sahaja, 2 kali dia duduk atas z. Tapi sekarang kita ada squared duduk atas axis. Dia duduk atas axis yang sama ke lain-lain? Lain. So tengok x, dia duduk kat atas x. Tengok y, dia duduk kat atas y. Begitu. So senang tak nak lukis benda ni? Senang. Saja. Okay, electron spin quantum number, the last one, S. S is the same for everything. Dia adalah plus half dengan negative half. Sebab apa? Sebab kita tahu elektron kecil kan. Tapi kita tak ada nak kata dia bergerak tu ke kanan ke kiri ke. Jadi kita fixkan dia positif, negatif. Bila positif ke atas, negatif ke bawah. Tapi in reality, not necessarily positif atas ke bawah dan bawah. Dia bolehlah ke kanan ke kiri apa. Cuma guna general, positif, negatif. Jadi awak kena tahu for each orbital. Orbital kita tahu daripada mana tadi? N, L or M? M. M, okay. Bila awak dah tahu orbital, boleh tak awak tahu berapa banyak elektron dalam dia? Boleh. So dia simply, kalau soalan tanya maximum number of electron, awak memang kena cater for everything in that particular shell ke subshell yang dia bagi. Tapi kalau dia dah bagi spesifik berapa, kita kena tengok berapa banyak je yang ada kat situ, tak boleh semua. Okay, they're not always maximum. Cuma knowing that each orbital consists of 2 electrons with opposite spin. Tak boleh ada same spin. Kalau same spin, they're not allowed. Okay, itu nanti belajar lebih lagi, 2.3. So kita try example ni lah. Example ni senang ke susah bila awak tengok tu? Kalau tak saya nak skip je. Kita buat tutorial je terus. Senang. Senang faham. Okay, so dia bagi n equal to 4, awak kena tentukan yang lain. Okay, memang kena buat step ni dulu, keluarkan dia. Maximum number of electron ni, ada masalah tak nak faham this table? Macam mana n equal to 1 boleh dapat 2 maksimum dia? Kenapa? Dia tengok kat mana? Dekat S. Tengok M. M ni ada 1 kan? Yes. 1 darab 2, dapatlah 2. Kalau n equal to 2 dapatlah 8. Total ni total wak, total. Tu kena hati-hati kalau dia bagi spesifik benda ni, bagi tahu dia je lah. Jangan lagi kira semua untuk n equal to 2. So untuk case soalan kita is 4 ni, kita kena cater for all L and then together with the orientations and lastly you're gonna get this 32. Not necessarily to do this table. This table is only for kita punya learning purposes. Okay, example 2 ni pun boleh faham tak? Bila dia cakap 4 quantum numbers ni, faham tak dia nak apa sebenarnya? 4 quantum numbers bukan dia nak 4 set. 4 quantum numbers is N, L, M, S. Ada berapa? 4. Walaupun dia huruf tapi kita panggil dia quantum numbers benda tu wak. Dia simbol je. Sebab technically kalau NLMS awak tak boleh tinggal NLMS yang tu je. Awak kena buat pula nombor. Itulah number dia. So bila dia sebut 4 quantum numbers ke set of quantum number tu ke itu adalah NLMS. But here dia dah specify for n electron. Bila n electron dia nak untuk 1 sahaja. Okay. So janganlah walaupun awak tahu for S ni, bila 4S, kita tahu n equal to 4, L equal to 0 means M equal to 0 kan? Yes. Dalam satu orientation tadi awak cakap ada berapa elektron? 2. Perlu tak kita keluarkan dua-dua untuk soalan ni? Tak. Tak perlu. Bila dia cakap n elektron, 1 sahaja. Kalau dia kata write a set of quantum number in 4S, 1 sahaja. So tengok betul-betul ayat dia. Tapi kat sini kita tunjuklah. Saya tunjuk kat sini sebab ada 2 possibility. Tapi jawapan awak sebenarnya ambil salah satu sahaja. Kalau awak buat ini dan ini, tak dapat markah. Kalau buat ini, koma ini, tak dapat markah. Awak dapat ini, n ini, tak dapat markah. Ini, ini, dia tengok tahun tu dia dapat markah ke tak. Macam tu. Sebab dia nak 1 je, dia dah cakap 1 sahaja. Okay. Yang ni pun boleh faham lah. Yang ni beza dengan tadi. Ini nak semua. Bila nak semua, tengoklah 3p orbital. 3p orbital ada berapa elektron? 6 kan? Sebab kita tahu P ni dia ada negative 1, 0, positive 1. So kalau darab 3 dapatlah 6. So kena keluarkan 6.
Awak reti tak? Awak faham tak kenapa saya merahkan dia orang ni? Faham? Faham Sebab dia dah cakap 3P ni memang fix tak ada perbezaan kat sini. Yang saya tukar hanyalah ini. Ni pun fix tapi ada beza dekat yang hujung. Dia punya spin atas bawah. Okay, what is the designations for the subshell with n equal to 5, l equal to 1? So dia minta subshell ni nama apa je? 5, l adalah P, dapat 5P orbital. Indicate the value of m for each of these orbital. Dah tahu P, kalau dia kata m bukannya untuk n equal to 5 tau, untuk 5P. Jadi P orbital kita cakap tadi ada 3. Lepas tu, how many orbitals are there in subshell? Orbitals awak ada 1, 2, 3. Macam tu. Habis. Right. State the differences between orbit and orbital. How are you going to answer this question? An orbit is a 2D pathway for an electron to travel around the nucleus, while orbital is a 3D region where an atom can travel around the nucleus. Okay. Boleh? Nak guna ayat boleh, nak guna table pun tak ada masalah. Janji you compare exactly the same thing. Faham? Tak kisah pun. Kimia ni dia tak perlu ayat panjang macam bio. Tapi dia kena ada meaningful sentences. Maksud meaningful sentences. Contoh awak cakap variable distance. Saya tak faham variable distance apa. Variable distance from nucleus. Phase distance from nucleus. Contoh tu awak cakap no path. Tak faham. No path, right shape of region. Maksud kita tahulah the meaning of your sentence itself. Dia belongs to siapa? Belongs to orbital. Okay? Yang tu faham tak? Kalau soalan contoh nak kena jawab benda-benda comparison ke apa ni, kena meaningful sentences. Tak kisahlah nanti ayat-ayat ke apa, meaningful sentences. Kalau awak rasa ayat tu tak make sense, maksudnya tak kira juga itu sebagai jawapan. Okay. So sketch all the shapes of orbital S, P and D. Bila dia minta sketch, maksudnya sketch ni kena lukis kan? Ya. Dia minta S, P dengan D. Adakah dia minta nak kena 2S, nak kena 3P, nak kena 5D? Tak. Ya, kalau Tak. S spherical je lah. P lukis dah 3 tu. Maksudnya bukan ikut number of electrons tau. Sebab dia minta all shapes. Maksudnya kena be specific with the name of your orbital yang kita belajar tadi. Okay, bila dia cakap sketch, perlu tak nak kena lukis the axis? Tak payah. Perlu. Perlu. Sketch ke, draw ke, bila lukis awak punya, apa kita panggil ni, kita punya shapes, lukis sahaja dengan dia punya axis tu, okay? X, Y and Z. So, saya suka awak ni tau, fixkan dia. Tadi sebab saya tak tukar tu sebab dia macam, itu yang template lama punya. Saya suka awak buat macam ni, buat arrow semua ke atas, atas, X kiri, Y kanan, Z tengah. Fixkan everything, okay? Okay, So means the arrow apa kan? Mana-mana arah? Tak ada Bawah masalah. Tak ada masalah. Cuma saya rasa senang sikit kalau awak fixkan semua sama. Tak adalah sekejap lagi. Dia ni bawah pula sana. Kalau atas kita nampak. Kalau bawah ni macam tak apa nak nampak. Betul tak? Logik saya lah. Okay. Betul. Kan? So X, Y, Z ni sebab tadi kita buat sini. Kalau ikutkan ni X tapi susah nak baca. So kita baca X, Y, Z macam tu. So nanti bila S orbital, awak kena letak macam ni together with the name. Sekarang ni letak S sahaja sebab dia tak bagi tahu apa shell awak. So lukis macam ni je lah. Walaupun S orbital can occupy up to 2 electrons, but then since the questions only ask for shapes of orbital without mentioning how many electrons do they have, simply take only this one. So kita based on M awak lah, awak punya orientation. Dia suggest satu sahaja. Dan untuk P orbital, ada berapa bentuk? 3. So apa dia punya bentuk-bentuk dia, nama bentuk-bentuk dia? PZ, PX, PY. Yes. So nampaklah beza. Kalau awak fixkan, awak nampaklah beza. Lain lah kalau setiap kali diagram awak berubah, dia akan certain orang dia suka sama semua tapi dia ubah benda lain. Bagi saya baiklah dia nampak beza, baru nampak macam betul sikit. Tak ada masalah, janji lukisan awak tu belongs to that particular axis.
Nak ubah setiap masa pun boleh, nak fixkan setiap masa pun boleh. Okay, so untuk non-face to face with 6 hour 1 pun sama ni. Untuk soalan ni d orbital macam tadilah. Saya lajukan je lah sebab benda yang sama. Yang ni pun sama. Ni saya skip boleh? Ke nak buat juga? Boleh. Boleh. Okay, this one. So given to you 3D, 7S, 2D, 4P, this subshell is not belongs to only one atom. Dia bagi a list of subshell. And then only the question asks, which of the above orbitals are allowed? In order for you to know whether the orbitals ada ataupun tiada, you need to check their NLMS. Okay, once kita check NLMS, kalau dia obey all the rules yang kita assign tadi, untuk dapat L, N-1, untuk dapat M, kita kena tengok L, negative integers to positive integers, macam itulah. So, you look here, you have 3D. What kind of informations can be taken out from this subshell? Apa yang awak boleh keluarkan? N. N dia apa? 3. T. Dia punya D tu kita panggil apa? Dia punya simbol? L. L. Boleh tak saya tahu apa kod untuk L? Untuk D orbital? 2. 2. So bila N equal to 3, L equal to 2, 1 and 0. Ni possibility dia lah. Ada tak kita jumpa 3D dekat dalam this ni? 3D ada tak? Ada? Ada. Kalau 3D ada maksudnya orbital ni allowed or not? Allowed. Allowed. Alamak, kita keluarkan dulu lah. Nanti allowed. Keluarkan dulu. 7S ada apa? When N equal to 7, L awak ada 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ada tak 7S dalam ni? Ada. What is Ada. the combinations of 7S? We have 7 and nombor apa? 0. 0. So bila ada, okay lah. Bila 2D, kita keluarkan. When N equal to 2, your L gonna be 1 and 0 only. Ada tak you see any traces of 2D orbitals? No. Tak ada. No. Lepas tu kalau N equal to 4, the only possibility untuk L adalah 3, 2, 1, 0. Kita ada P. Ada tak 4P kat sini? Apa nombor dia? Ada. 1. Ada 1. Okay, so kita bagilah bila dia tanya which of the orbitals are allowed dan dia tulis sini C4, dia maksudnya kena explain sikit. So apa beritahu, saya tak tulis ke? Astagfirullah. Oh, saya tahu. Sepatutnya saya kena content So mana yang allowed? Allahu Akbar. Mana yang allowed? Kejut saya. Mana yang allowed? Ni allowed. Ni allowed tak tadi 7S? Allowed. Ni tak allowed. For ni allowed. Boleh tak saya tahu kenapa apa yang awak nak tulis kalau not allowed tu? Because to D not allowed sebab apa? Bagi tahu je lah. Cause when N equal to 2, L equal to 1 and 0. Faham sendirilah, betul tak? Sama je lah dia punya ni. Sebenarnya awak tak keluarkan ni, tak keluarkan curse dia pun tak apa sebab kita dah keluarkan benda ni. So biasakan keluarkan benda yang depan ni dulu. Okay? Okay. So Miss, Yes. kalau tulis yang warna merah tu pun dapat markah? Dapat, boleh je. Tapi kalau kita biasa tulis depan ni, so saya rasa dia terima je lah. Itu alasan awak. So keluarkan apa-apa pun keluarkan je lah benda ni walaupun dia tak tanya. Kadang boleh congak tapi bila kita keluar selamatlah sikit kan. Tu je dia punya explanation dia. Okay, Okay. please. Determine the maximum number of electrons that can be occupied by each allowed orbital. So dia nak each allowed orbital. Berapa allowed orbital tadi kita jumpa? 3. 3. So kita kena ambil information pasal yang 3 ni, keluarkan berapa banyak dia punya number of electrons. So sekarang awak tengok ada berapa orbital dekat sini? Sorry, dia kata 3D kan? Kalau 3D dia is, sekejap. Ambil colour. Kalau 3D maksudnya dia 3, 2, right? Kalau 7S, 7 dengan 0. Kalau 4P, 4 dengan 1. Daripada L ni bolehkah kita tahu berapa banyak elektron? Elektron kita kena tengok S. Kita kena cari apa dulu?
M. M dia. So untuk next step, keluarkan M dia. Okay, bila 3D, M dia adalah negative 2, negative 1, negative 0, positive 1 and positive 2. Maksudnya berapa elektron maksimum? 10. 10. 10 electrons. Good. Yes. Kalau 7S ada orientations of 0 sahaja. Berapa elektron? 1. 2. 2. Orientation 1, 2 elektron maksimum boleh masuk sebab dia ada opposite spin. Next we have 4p. 4p we have M of negative 1, 0 and positive 1 means how many electrons can be occupied? 6. 6. 6 electrons. Macam itulah. Okay, give sets of quantum number for the allowed orbital. So kita ada 3D, 7S dan juga is it 2p? 2p. Okay, give sets of quantum number. Dia cakap sekarang quantum number ni bila awak nampak perkataan quantum number, awak terus dalam kepala. N, L, M, S. Okay. Quantum number ni N, L, M, S. Bila dia sebut sets of quantum number, adakah dia satu saja? Tidak. Tidak. Bila dia kata sets, dia tak cakap pun nak berapa banyak. Maksudnya semua dalam 3D orbitals. Okay? Since kita tahu untuk 3D orbitals, maximum number of electrons can be occupied tadi berapa awak cakap? 10. 10. Maksudnya kena ada berapa sets of quantum number? 20. 10 juga. 10. So kita nak start dengan apa? Kita tahu N sama, kan? L dia sama. Yang berbeza dekat mana? Start pada mana? M. M dengan S kan? So bila awak nak keluarkan set of quantum number untuk elakkan awak celaru, awak keluarkan sentence by sentence dia. Means first you fix the negative 2. Untuk negative 2 ada 2 possibility. So buatlah plus half, negative half. Cara tulis pun macam ni tau. Tak boleh nombor sahaja. Kena ada NLMS equal to benda ni. Kalau tulis nombor sahaja tak ada markah sebab orang tak faham nombor apa ni. Kod apa ni. Kod Da Vinci ke? Macam tu. Okay, apart from negative 2, we have negative 1, positive half, negative half. Lepas tu kita ada 0, positive half, negative half. Positive half, negative half untuk positive 1 and lastly positive 2. Dapat tak 10? Dapat. Right. Okay. Next one, 7s orbital ada berapa banyak quantum numbers kena buat? Set of quantum number. 2. Yes, 2 electrons. So we're gonna have, apa awak punya quantum set of quantum number awak tu? Macam mana awak tulis? 7, 0, 0, positive. Yes. So satu lagi adalah negative half. Kalau 4p orbitals, apa kita punya N? 4. 4. P orbital kita, L kita apa? 1. 1. So untuk M dengan S lah kita ubah. Positive half, positive, negative dengan 0. Dapatlah 6. Okay, which of the following quantum numbers are not allowed? So kita daripada sini kita kena check allowed ataupun tidak, check lah NLMS dia. Then you need to explain your answer macam saya cakap tadi. If they are allowed, awak cakap je lah because it obeys all the NLMS requirement. Kalau not allowed, just bagi tahu. When N ikut, kalau dia ada masalah dekat L, bagi tahulah N dia patutnya apa. Kalau dia ada masalah dekat M, bagi tahu N, L, M dia apa. Listkan balik keluar. Itu cara awak explain lah. So here you have 1. N equal to 1, L equal to 1, 0 for M and also S is positive half. Do you think these quantum numbers is allowed for any No. electrons? No. What's wrong with this? L should not be 1. Okay, L should not be 1 kan? Sebab L yang sepatutnya untuk N equal to 1 adalah apa? 0. 0. So first kali jawab dulu dia nak apa? Allowed or not. So kita cakap lah not allowed. Lepas tu explain your answer. So you need to explain when N equal to 1, only L equal to 0 is permitted. Boleh? Boleh. Ada yang Boleh. masuk? Saya dengar. Ada ke yang nak masuk? Tak ada kan? Ada yang masuk. Okay. Ada jawapan tak? Okay, next one. Allah. Bagi tahu kat saya, apa masalah dekat dalam quantum numbers ni? L should not be 1. L should not be 1. Sure. M. Dia kan, dia kena ikut M. urutan tau.
and Allah. -2. Dia kena perhatikan awak. Awak tak boleh tengok ni sebab kita ada banyak possibility untuk kalau N besar mestilah L dia banyak kan. So awak kena ikut turutan. Now look at your N. Your N is 3. Your L is 1. Boleh je kan sebab kalau N is 3, L kita ada banyak possibility kan, betul tak? Betul. 2, 1 and 0. So awak tak boleh kata dia must be 2. No. Dia boleh je 1. Your M should follow your L. Bukannya L should follow M. Okay? Clear benda tu? Clear. Okay. If you have L equal to 1, can you have M equal to -2? No. No. So we have spotted the masalah kat sini, the -2. So basically this orbital is not allowed because when L equal to 1, only M equal to -1, 0 and +1 are permitted. Boleh? Boleh. Okay. Next one for C. We have N equal to 2, L equal to 1. Looks okay ke tak? Kalau 2 dengan 1 ni. Okay. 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 1, lepas tu M awak from L adalah 0. Okay tak? Okay. And then Okay. positive half. So is this orbital allowed? Yes. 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 So dia allowed. So bagi tahu je lah sebab dia minta explain juga kan. All quantum numbers mentioned is matched with one another. And lastly, we have this N equal to 2, L equal to 0. Possible tak? Yes. When L equal to 0, M equal to 0. Possible? Yes. When M equal to 0, S equal to +1. Possible? No. No, not possible because S boleh ada apa je? Positive and Half. negative. Positive half or negative half. Yeah, so awak cakap not allowed because S should be either positive half or negative half. That's how you explain your answer lah. Okay, boleh? Faham Faham. Okay. So then, state and draw. So kita ada dua benda kena buat, Allah. State and draw the differences between 2s and 3s orbital. So you must draw and then state what's the difference in terms of their energy lah. Energy dia orang tinggi ke rendah. So 2s and 3s, apa beza dia orang nanti? Awak rasa? Dari segi lukisan. Size. Size. Siapa lebih kecil? 2s ke 3s? 2s. Kenapa dia lagi kecil? Sebab N lagi kecil. N dia lagi kecil. Bila N lagi kecil, energi dia lagi kecil ke lagi besar? Kecil. Lagi kecil. So awak kena cakap lah 3s orbital ke 2s orbital is larger ke is smaller than the another orbital and then bagi tahu in terms of its energy. Okay. For 2px and 2py, do they have the same size? Yes. Yes, but what differs? What is the difference between these two? Orientation. Only their orientation. So basically kalau 2px, kau perasan tak kalau dia dah bagi shell, kena tulis kat nama ni pun ada shell. So 2px kita tahu dia atas x, py dekat y. So dia akan ada in terms of dia punya orbital lies on which axis. So kena explain sikit lah, kita tak cakap lah pasal energy sebab energy dia orang sama. Sebab orbital yang sama, shell yang sama. So tak ada masalah dari segi energy but they have different orientations in space. Next one, between 2px and 3px, both are located on x-axis. But what's the difference between these two? Size. It's slightly bigger for which one? 2px or 3px? 3px. 3px. Is slightly bigger. Okay, so bila bigger, bagi tahu lah in terms of energy juga. Macam tu. Dah, tu je. Lagi, ada lagi. Dan face to face with 6 hour 2. What is the maximum number of that axis in the shell and equal to 3? So apa-apa pun keluarkan dulu. Soalan basically minta orbital dengan electrons kan? Yes. Nah, okay, dia minta orbital dengan electron. Orbital nak tengok dekat huruf mana? M. S nak tengok dekat electron tengok dekat M darab S kan? S. So kita kena keluarkan dulu. Dia bagi awak N equal to 3. Kena keluarkan siapa? L dia kan? Dah keluarkan L, kena keluarkan apa? M. M pula. So untuk ni kita tahu dia start pada mana? Kalau L equal to 2. sampai Positive 2. positive 2. Kalau L equal to 1 ada berapa? 3.
3. Kalau M equal to L equal to 0 ada? 1. 1. So in terms of orbitals, cuba kira sekarang berapa altogether orbitals yang ada when N equal to 3? 9. 9 orbitals. Okay, kat dalam tu boleh tu. In terms of electrons, how many electrons do they have in here? 18. 18, simply times with 2 because each orbital can consist of 2 opposite spins of electrons. So dapatlah 9 dengan 18. Draw the shape of orbital when N equal to 1, L equal to 0. What is the name of this subshell? 1S. 1S kan? Bila 1S ada berapa orientation? 1. 1 only. What is the shape of this orbital? Spherical. Spherical. So you need to tell the name of this first and then only you draw it. So kena ada 1S. Tak ada 1S ni kira lukisan awak pun tak ada markah. Dia kena ada nama. N equal to 3, L equal to 2 means this is 3 apa? 3D. T. 3D. M is equal to negative 1. So 3D apa nama dia? Ada tak fix mana-mana? Ke boleh je ambil mana-mana pun? Mana-mana Mana-mana boleh. pun boleh. So saya pilih, dia pilih yang mana pun, saya pilih, ni apa nama dia? Donut. Kan? DZ squared. Nama dia ni, nama macam ni. Z square. 3DZ squared. Allah tak boleh pula. Pasal ganti yang bawah ni, 3DZ squared. Okay. State a set. Bila a set maksudnya ada berapa banyak elektron? 2. A set. 1. Awak kena faham. One set of quantum number represent locations of only one electron. If the questions ask for a set of 4 quantum numbers, maksudnya a set of 4 quantum numbers tu satu set yang ada N, L, M, S. Itu maksud dia. Awak jangan terganggu. A set of 4 quantum numbers means dia minta tapi dia minta 4 pula. Nanti awak pergi buat 4 benda. Tak perlu. A set of quantum numbers, 4 quantum numbers, N, L, M, S. Boleh? Okay. Okay, so dia bagi tahu awak kat sini for the XY orbital, we know each orbital can occupy up to 2 electrons, but is it necessary for you to include 2 sets of quantum numbers just because we have 1 orbital in here? Perlu tak nak buat dua-dua? Tak. Oh. Tak, satu saja. Pilih saja mana. Lepas tu kalau di orbital ada pula nak kena pilih 10 pula. Ada 10 set of quantum number. Perlu tak nak spesifik kena negative 1 sahaja, negative 2 sahaja? Tak. Tak perlu. Pilihlah mana-mana pun tapi yang beza tu akan start dekat M lah bukannya dari L. L masih sama, N masih sama. So ni saya tunjuk je semua. Nampak tak saya tulis O? Saya tak kata N, saya tak buat comma, saya buat O. Awak boleh pilih mana tapi cara tulisnya begini. Okay. Habis dah.